والله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد وعلى اله واصحابه wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'd ya saya hormati jawatan kuasa baitul salam dan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian pertama sekali alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ni kita direzekikan sekali lagi oleh Allah untuk bersama berkumpul di dalam dewan pengajian kita ini bagi kita meneruskan majlis pengajian bulanan kita menggunakan kitab ringkasan Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad Sallallahu Alaihi Wasallam Mukhtasaru Zadil Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad Sallallahu Alaihi Wasallam dan sedikit lagi daripada sambungan perbahasan kuliah yang lepas hadirin dan hadirat Sebelum kita beralih kepada fasal yang baru adalah apa yang disebutkan oleh Ibn Al-Qayyim selaku penulis kitab rahimahullahu taala. <coughs> wa kana ta'ahuduhu sallallahu alaihi wasallam wa muhafazatuhu ala sunnatil fajr ashadda min jami'in nawafil Perbuatan Nabi SAW dari sudut menjaga dan memelihara salat sunat subuh. Sunnatul Fajar. Dan sunnatul Fajar ni adalah salat qabliyah subuh. Dan kalau kita biasa dengar hadis yang menyebut Raka'at al-Fajar. Khairun minat dunia wa mafiha itu. Dua raka'at subuh adalah lebih baik. Fadilatnya berbanding dunia dan segala isinya. Itulah dianya qabliyah subuh. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menjaga pelaksanaan salat qabliyah subuh. Asyad min jami'in nawafil, lebih kuat berbanding seluruh ibadah-ibadah sunat yang lain. Walizalika lam yakun yad'uha hiya wal witr hadaran wala safara. Oleh yang demikian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan pelaksanaan salat qabliyah subuh dan satu lagi salat witir. Ha, yang ni Nabi sangat menjaganya. Nabi tidak meninggalkannya. Hadaran wala safara. Sama ada Nabi itu bermusafir atau Nabi tidak bermusafir. Maknanya hatta sekiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi bermusafir sekalipun qabliyah subuh Nabi buat. Begitu. Dan salat witir sebelum tidur Nabi Nabi lakukan. Dan disebut di sini walam yunqal anhu fi safari annahu sallallahu alaihi wasallama salla sunnatan ratibatan ghairaha. <coughs> dan tidak ada riwayat yang dinukilkan kepada kita berkenaan dengan salat sunat yang Nabi lakukan semasa bermusafir kecuali salat subuh, qabliyah subuh dan juga salat witir. Saya betulkan balik. Salla sunnatan ratibatan ghairahuma. Tadi saya kata ghairaha. Ghairahuma yang lebih tepat. Iaitu tidak dinukilkan kepada kita. Salat sunat yang Nabi lakukan ketika baginda bermusafir. Selain daripada dua salat ni. Iaitu salat qabliyah subuh. Dua rakaat. Dan salat witir dilakukan oleh Nabi SAW. Salat sunat. Dan lazimnya Nabi melakukan salat witi tiga rakaat. Secara tiga rakaat. Dan tiga rakaat inilah yang kita kata ada dua kaifiat. Yang pertama, tiga rakaat satu salam. Yang kedua, tiga rakaat dua salam. Dan yang paling afdal kalau dalam mazhab syafi'i adalah yang kedua. Tiga rakaat, dua salam. Yang inilah yang kita buat selama hari ini. Ini paling afdal hadirin dan hadirat. Kemudian disebutkan, di antara salat, uh, witir dengan qabliyah subuh mana lebih afdal ha ni nak dibuat comparison pula qabliyah subuh tu dengan solat witir yang mana yang lebih muakkad yang lebih dituntut wa qad ikhtalafa al kata penulis kitab rahmatullah alaih <tuh> wa qad ikhtalafa <tuh> al fuqaha as salatain akad di manakah atau yang mana satukah yang paling dituntut daripada dua salat tersebut iaitu Salat Qabliyah Subuh atau Salat Sunat Fajar Ataupun Salat Witir Baik Dan kata Ibn Al-Qayyim Shaykh al Islam Ibn Taymiyata Yakul Sunnatul Fajri Tajri Majra Bidayatil Amal Wal Witru Khatimatuhu Ibn al Taymiyah Dia tidak Ataupun dia tidak meletakkan Satu lebih afdal daripada satu yang lain Tidak tapi dia buat perincian. Dan ini sifat yang ada pada Ibn Taymiyah. Dan kita akan sebut contoh yang lain selepas ini. Dia kata, Salat, with, uh, Qabliyah Subuh adalah permulaan amal. Ialah permulaan amal. Sebelum salat Fardu Subuh kan kita lakukan salat Qabliyah Subuh. Dan kita selalu sebut bahawa saya selalu ulang kat sini. Dalam sehari kita pecahkan hari kepada dua bahagian. Siang dan dan malam. Dan sebab itulah zikir-zikir pun dia akan sebut macam tu. Zikir siang dan malam. Amalul yaum wal wal layla. Amalul yaumi wal lailah. Kalau tuan-tuan perasan, dia akan sebut siang dan malam. Yaum tu siang lah. Yaum tu adalah siang. Siang. Manakala lailah adalah malam. Dan ada dua kitab yang ditulis oleh para ulama, tajuk dia Amalul Yaumi wal Lailah. Tapi kalau nak terjemah literal, zikir pagi dan petang. Tapi kalau ikutkan terjemahan yang merujuk amalan siang dan malam, itu amalul yau amalul yaumi wal Yang tulis kitab ni siapa dia? Al Imam An-Nasa'i. Al Imam An-Nasa'i. Dan satu lagi adalah siapa dia? Amalul yaumi wal Ibnu apa? Ibnu Sunni. Ha, terima kasih. Ibnu Sunni. An-Nasa'i dan Ibnu Sunni. Tapi yang paling masyhur adalah seperti yang uh, sahabat kita sebutkan, Ibnu Sunni. Walaupun Imam An-Nasai pun ada tulis Amalul Yaumi Wal Laylah. Tapi Ibn Sunni punya Amalul Yaumi Wal Laylah lebih, lebih masyhur. Tapi yang lebih afdal daripada dua kitab tu. Ibn Sunni punya Amalul Yaumi Wal Laylah dengan An-Nasai punya Amalul Yaumi Wal Laylah. Yang paling afdal adalah Al-Azkar oleh Imam Nawawi. Ha, itu yang paling afdal. Al-Azkar oleh Al Imam An-Nawawi Rahmatullah al Jadi berbalik kepada perbahasan kita. Kenapa dinamakan Yaum dan Laylah? Siang dan malam. Dan siang hari ini ia bermula apabila masuk waktu subuh. Hadirin dan hadirat. Dan siang hari tamat apabila masuk waktu maghrib. Manakala malam hari bermula apabila masuk waktu maghrib. Dan malam hari tamat apabila masuk waktu subuh. Jadi siang dan malam ni hanya berlega sekitar subuh dan maghrib saja. Subuh ke maghrib, siang. Maghrib ke subuh, malam. Macam contoh kita kata definisi puasa. Menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa daripada terbit fajar sehingga terbenam matahari. Perkataan daripada terbit fajar sehingga terbenam matahari, kita boleh ubah. Iaitu daripada subuh ke maghrib, betul juga. Kalau adalah kita ni jadi cikgu exam, murid-murid sebut, nah daripada subuh ke maghrib, jawapan betul. Kalau saya, saya puji lagi 100% orang saya orang kata, orang ni orang bijak. Dia tak terikat dengan dengan apa yang dalam buku teks kata. Tapi dia boleh faham, maknanya Kalaulah daripada terbit fajar sehingga terbenam matahari, subuh ke maghrib lah tu. Maknanya kita nak tengok orang faham ke tak faham. Ataupun kita boleh ubah dengan kenyataan yang ketiga, menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa sepanjang siang hari. Betul lah tu. Kita mana ada puasa waktu malam? Mana ada orang puasa waktu malam? Melainkan kalau dia diet lah, tu cerita lain. Tapi tu bukan puasa dari sudut makna syariat. Puasa dari sudut makna syariat adalah Menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa kalau kita kata sepanjang siang hari. Betul jawapan tu. Maknanya daripada subuh ke maghrib. Kerana siang adalah subuh ke, ke maghrib. Hadirinah hajarat. Satu lagi yang bila kita dah bahas. Bahawasanya kalau untuk puasa Ramadan ni. Wajib berniat pada waktu malam je. Apa, apa maksud wajib berniat pada waktu malam? Maknanya daripada maghrib ke subuh je lah boleh niat. Dalam arti kata, kalaulah kita masuk satu Ramadan. Kita tak ada niat malam tu nak puasa. Kemudian kita bangun pukul 6.30 pagi. 6.30 pagi baru niat nak puasa hari ni. Tak boleh. Dan tidak sah puasa kita tersebut hadirin dan hadirat. Kenapa? Kerana, Kerana kita sebut bila 6.30 pagi tu dah pagi ke malam lagi. 6.30 pagi tu walaupun sekarang 6.30 gelap lagi. Apa yang tidak? Gelap lagi ni. Tapi kita kata 6.30 pagi ni dah subuh. Maknanya dah siang hari dah. Tak boleh nak berniat pada waktu 6.30 pagi untuk puasa Ramadan. Kalau puasa sunat tak apa. Puasa wajib tak dibenarkan. Kerana puasa wajib ni hadisnya adalah hadis riwayat Hafsah binti Omar. Isteri Nabi SAW, ibunda kita radiyallahu anha. Dia kata Nabi SAW bersabda. Man lam yubayiti siyam qabla al-fajri falasiyamalahu. Sesiapa yang tidak berniat pada waktu malam sebelum fajar, maka tidak sah puasa dia. Maka tidak sah puasa dia. Jadi ini memberi gambaran kepada kita hadirin dan hadirat bahawasanya puasa yang wajib seperti puasa Ramadan wajib niat pada waktu malam. Jadi maknanya waktu malam tu adalah in between. Maghrib hingga ke subuh. Maghrib hingga ke subuh. Dia waktu itulah waktu berniat. Jadi berbalik kepada isu ini. Ibadah yang paling mula kita buat apabila masuknya siang hari adalah salat qabliyah subuh. Salat qabliyah subuh. Dan ibadah yang paling afdal yang kita buat Apabila kita tamat menamatkan malam kita ini Adalah witir Kita nak menamatkan malam kita Yang paling afdal adalah witir Hadirin dan hadirat Jadi inilah tafsil Inilah perincian Dari Ibn Taymiyah dia ada buat dalam satu lagi isu Yang saya pernah sebutkan di sini Tentang isu berkait dengan Ramadan juga Iaitu malam Al-Qadar Malam Al-Qadar Ulama'-ulama' kita sebenarnya Hadirin dan hadirat Mereka berbeza pandangan Yang mana lebih afdal 10 malam terakhir Ramadan ke atau 10 hari terawal Zulhijah 10 hari terawal Zulhijah sebab dalam Quran Allah kata wal fajri wa layalin ashr wal fajri wa layalin ashr Demi fajar dan demi malam yang sepuluh. Demi fajar dan demi malam yang yang sepuluh ulama-ulama tafsir, kalau kita buka tafsir yang muktabar seperti At-Tabari, Ibn Kasyir, mereka ada tiga pandangan. Apa makna malam yang sepuluh? Pandangan yang paling masyhur sekali, sebagaimana yang disebut oleh Ibn Abbas dan Sayyidah Aisyah, ibu kita radhiyallahu anha, adalah sepuluh terawal Zulhijjah. Ha, maknanya, wal-fajri wal-layalin asyartu adalah sepuluh awal Zulhijjah. Tapi ada sebahagian yang lain Mereka cenderung dengan kata mereka Walaya lina asyar adalah sepuluh terawal Muharram Sepuluh hari terawal bulan Muharram Dan pandangan yang ketiga Merujuk dan menunjuk bahawa Walaya walayalin asyar adalah sepuluh terakhir Ramadan Tapi kalau kita ditanyakan Pandangan yang paling kuat adalah Sepuluh awal Zulhijjah Sepuluh awal Zulhijjah Kerana ia dikuatkan dengan banyak riwayat yang lain jadi wal fajri wa layalin ashar wa layalin ashar di situ adalah 10 awal Zulhijjah. Jadi ulama kita berbeza pandangan antara 10 awal Zulhijjah dengan 10 akhir Ramadan yang mana lebih afdal? Sebahagian kata 10 akhir Ramadan lebih afdal, sebahagian kata 10 awal Zulhijjah lebih afdal. Kerana 10 awal Zulhijjah ni Nabi sifatkan afdalu ayami dunia, hari-hari yang paling afdal dalam dunia. Afdal ayami dunia ayamul ashar kata Nabi SAW. Seafdal-afdal afdal hari dalam dunia ni adalah 10 hari terawal bulan Zulhijjah. Kemudian Nabi katalah dalam riwayat yang lain. Ma min amalin. Uh, ma, sayang, uh, ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabu ila Allah min hadhihi al -ayyam. Tidak ada mana-mana hari yang mana amalan salih di dalamnya lebih Allah suka berbanding hari-hari yang ni. Lepas itu, ay ayamil ashar. Iaitu 10 awal Zulhijjah. Maknanya hari dalam uh, amalan salih Yang dibuat dalam sepuluh awal Zulhijjah Ahab ilallah Lebih Allah suka Itu maksud lebih Allah suka Dan banyak lagi lah riwayat yang menceritakan Tentang sepuluh awal Zulhijjah Tetapi Ibn Taymiyah dan Ibn Al-Qayyim Kedua-dua mereka ni cenderung kepada perincian Apa dia perincian? Dan saya pernah sebut di sini Mereka berkata Kalau nak dibuat comparison Dari sudut siang hari Maka siang hari 10 terawal Zulhijjah lebih afdal berbanding siang hari 10 terakhir Ramadan. Ha, itu pandangannya. Tafsir, perincian. Tapi nak dibandingkan malam hari, malam hari 10 akhir Ramadan lebih afdal berbanding malam hari siang 10 yang pertama. Malam hari 10 yang pertama Zulhijjah. Kenapa? Kerana pada 10 Ramadan yang malam hari itu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Iaitu malam Al-Qadar. Lailatul Qadr khairum min alfi syahr kata Allah. Malam al-Qadar lebih baik daripada seribu 1000 bulan. Jadi perincian yang macam ni yang kadang kita terlonok ni hadirin hadirat kita maknanya kita taklah uh, macam orang kata macam bias kepada satu-satu sedangkan dua-dua kuat. Dua-dua nas kuat. Sama juga dengan solat qabliyah subuh, dia kuat uh, sandarannya. Nabi tak pernah tinggal. Dan begitu juga dengan solat witir pun ada, ada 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 apa nama? Ada perintah yang kuat. Ada sebahagian riwayat yang mengatakan uh, Ija'alu akhira salatikum billayli witra Jadikanlah salat terakhir kamu pada waktu malam adalah witir Ija'alu Ija'alu ni kata perintah ni Kata suruhan Sebab tu dalam Mazhab Hanafi Dia kata witir wajib Sebab ada nafsu yang suruh Dan uh, begitu juga uh, Dalam riwayat yang lain Nabi SAW kata Ya ahlal quran uh, Ataupun Ya ahlal quran Inna Allaha witrun yuhibbul witra fa'utiruu fa ya ahlal qur'an. Atakun inna Allaha witrun yuhibbul witra fa'utiruu fa ya ahlal qur'an. Allah ni witir kata Nabi. Allah ni witir. Witir ni ganjil. Dalam erti kata Allah ganjil, Allah Esa. Allah wahid, Allah ahad. Qul Allah ahad wa ilahuikum ilahun wahid. Jadi Allah ni wahid, Allah ahad. Ahad adalah ganjil. Uh, sah, uh, wahid wahid adalah ganjil. Angka 1. Jadi hadirin dan hadirat <coughs> Inna Allah witir. Yuhibbul witra Allah suka kepada witir. Maka Nabi kata s.a.w. Fa'autiru. Maka hendaklah kamu berwitir, wahai ahli Quran. Jadi witir ni penting. Hadirin -hajarat. dan hajarat. Dari sebut witir adalah penutup bagi amalan malam. Penutup bagi amalan malam. Cuma selalu orang tanya. Dan semalam pun ada yang bertanya kepada saya juga. Dia tanya. Kalaulah kita ni nak bangun tahajud. Nah, macam tu. Adakah perlu kita solat witih sebelum kita tidur ataupun selepas tahajud? Maka jawapan saya pun cenderung kepada perincian juga. Tafsir, ada tafsir, perincian. Iaitu, Kalaulah kita, Orang kata tak bangun tahajud, Ataupun kita mungkin rasa yang kita tak bangun tahajud, Maka terus solat witih sebelum tidur. Macam sebelum kita tidur ni, balik kita ke rumah, Ambil uduk sekejap. Salat witir. Sekurang-kurangnya satu rakaat. Sekurang-kurangnya satu rakaat. Tapi afdalnya, ataupun utamanya tiga rakaat. Tiga rakaat. Dan kalau kita yakin yang kita boleh bangun tahajud, hadirin dan hadirat, insyaAllah, boleh untuk kita tidur sebelum kita witir. Sebab kita akan buat witir selepas tahajud. Ha, ini kalau kita yakin. Tapi kalau kita nak ambil langkah berjaga-jaga, salat witi dulu sebelum tidur. Dan kalau Allah rezekikan kita, bangun pada waktu malam uh, untuk tahajud, tak perlu dah witi kali yang kedua. Hadirin dan hajaran. Kerana ada nas yang menyebut daripada Nabi SAW, la witrana fi laylah. La witrana fi laylah tidak ada dua witir dalam satu malam yang sama. Jadi kalau kita dah buat witir sebelum tidur dan kita Allah Taala rezekikan bangun tahajud, tak perlu untuk witir yang kedua. Tak perlu untuk witir yang yang kedua. Tapi kalau memang kita yakin, memang kita ni memang kita punya uh, kebiasaan kita, istiqamah kita, memang kita hari-hari bangun tahajud. Jadi kita lewatkan pelaksanaan witir tu selepas tahajud. Kenapa? Kerana tahajud adalah solat malam. Dan Nabi SAW kata Ija'alu akhira salatikum bilail witra Jadikanlah ibadat terakhir kamu Pada waktu malam adalah witir Ha begitu Sebab itulah Maknanya kita kalau boleh tangguh Witir selepas tahajud itu lebih lebih baik Tapi kalau kita risau Ada kerisauan Kok tak bangun ke apa semua Buat juga salat witir pada waktu Sebelum kita tidur itu Hadirin dan hadirat. Baik Tapi majoriti ulama' mazhab Cenderung kepada pelaksanaan witir ni Adalah sunat mu'akkad. Ia tidak sampai kepada tahapan wajib. Majoriti sebab tu kalau mazhab Hanafi dia kata wajib. Tapi eh, di sisi jumhur tiga mazhab yang lain mengatakan ianya sunat dan sunat ni kategori muakkad hadirin dan hadirat. Sunat yang amat di amat dituntut. Samalah seperti qabliyah subuh, sunat yang amat di amat dituntut. Baik. Kemudian disebut di sini. Wa <coughs> oleh yang demikian كان النبي صلى الله عليه وسلم ما يصلي سنة الفجر والوتر بسورتي الإخلاص وهما الجامعتان لتوحيد العلم والعمل وتوحيد المعرفة والإرادة وتوحيد الاعتقاد والقصد انتهى حضرنا حضرة وله كراني تولى صلى الله عليه وسلم أبو بيلة بقندة صلاة قبلية صبح وصلاة وتير Nabi akan membaca dua surah al-Ikhlas. Dua surah al-Ikhlas. Kalau kita tengok uh, pelaksanaan Nabi di surah Tail Ikhlas, surah Ikhlas dan surah apa satu lagi? Uh, kalau kita tengok dalam solat eh uh, witir kita, kalau ikut sunatnya sebagaimana riwayat Aisyah, rakaat yang pertama adalah uh, surah ni, surah Sabihis uh, Rabbikal Ala. Sabihis Rabbikal dan surah yang kedua rakaat yang kedua yang saya betulkan rakaat yang kedua adalah kulhuwallahu ahad dan uh, yang ketiganya ataupun yang rakaat yang rakaat yang kedua adalah qul ya ayyuhal kafirun hadirin hadirat rakaat yang kedua dan rakaat yang ketiga adalah kulhuwallahu ahad macam ha, begitu dan uh, ada riwayat daripada Aisyah juga nabi tambah ada riwayat yang menyebut satu je nabi baca kulhuwallahu ahad je pada rakaat ketiga ada riwayat juga yang menambah Kula Auzubi Rabbil Falak dan Kula Auzubi Rabbil Nas Apa ha, Macam tu Jadi sabihis Hizma Rabbi Kal'ala tu Kuliah Ayuhal Kafirun Dan tiga kul ha, Macam tu, dalam tiga rakaat begitu Dan salat subuh pun kita kata ada dua juga e, Iaitu Kul Huallahu Ahad dan Kuliah Ayuhal Kafirun itu Hadirin dan hadirat Jadi ini adalah yang dianjurkan kepada kita ini Kau subuh untuk membaca dua surah tersebut dan surah ini disebutkan menggabungkan antara tauhid menggabungkan antara ilmu dan amal. Ha, begitu. Ilmu dan amal. Menggab, menggabungkan antara makrifah dan iradah, pengetahuan dan kehendak. serta menggabungkan menggabungkan antara i'tiqad dan qasad, iaitu pegangan i'tiqad dan tujuan kita ini. Selesai perbahasan uh, witir hadirin dan hadirat. Jadi kita jelas bahwasanya witir dan qabliyah subuh amat dituntut Kedua-duanya amat dijaga dan dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi keduanya tidak wajib, keduanya hukumnya adalah sunat muakkad hadirin dan hadirat. Kemudian kita nak beralih kepada fasal yang uh, baharu. Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi al ba'da sunnatil fajar fasal berkenaan dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan berbaring selepas daripada sunat subuh selepas daripada sunat subuh yang ini hadirin dan hadirat maknanya selepas qabliyah tu tidak terus kepada salat fardu subuh begitu contoh sebab itulah kalau tuan-tuan teliti Jarak antara azan subuh ni Dengan iqamah Kalau ikut di sebahagian negara Arab Jarak tu lama Jarak tu adalah lama Sehingga dalam setengah jam apa semua kan Jadi sempatlah untuk dia salat Dan selepas salat tu dia berbaring dahulu sebelum uh, Bukan tidur, berbaring ha, Berbaring, bukan tidur Berbaring sebelum pelaksanaan salat subuh Tapi kalau di Malaysia ni dia macam susah nak dipraktikkan sebab kita punya jarak antara azan dan dan, dan salat pun adalah 10 minit saja. Sebab tapi logik sebab kita pun dah lewat. Kan ni macam sekarang ni katalah 6.12 tentu. Kalau 6.12 10 minit selepas daripada 6.12 baru nak qomat. Dah 6.22 betul tak? Dan biasa solat kita pun dalam 10 minit juga lingkungan walaupun 2 rakaat tapi dalam 10 minit. Tu kalau imam tak baca surah yang agak panjang lah. Kalau dia baca yang panjang dekat 15 minit atau 20 minit. Jadi kalau 20 kalau 10 minit dia akan jadi 6.32. 6.32 lagi nak wirid lagi. Wirid dah 10 minit. Campur doa-doa lagi dah 4.5 minit. Jadi penyudah habis semalam pun kat pukul 7 hadirin nah ada subuh orang nak kerja contoh. Jadi ha dia tidak ada ruang. Orang nak kerja sebab kerja pula. Macam kita kat sini uh, yang perjalanan jauh. Kadang perjalanan tak jauh dekat je tapi jam. Hadirin nah ada jam tu yang isu-isunya. Kadang-kadang kalau tuan-tuan ada pengalaman Pagi-pagi tuan-tuan pergi melawan arus pergi ke Negeri Sembilan daripada KL. Tak jam pun sangat. Sebab tak ada orang pergi sangat Negeri Sembilan. Kalau jalan raya ni. Tapi daripada Negeri Sembilan, daripada Bangi, daripada apa semua nak masuk ke KL. Oh, jam satu teruk-teruknya. Walaupun kalau ikutkan jarak antara sini dengan Negeri Sembilan jauh. Tapi jarak daripada Bangi dengan KL dekat. Tapi orang daripada KL sampai Negeri Sembilan dulu. Orang Bangi tak sampai KL lagi. Perjalanan sama. Sebab jam tu hadirin dan Isu ni bukan jarak. Isu ni jam. Jalan raya sesak. Baik. Jadi mungkin faktor ni dia dikurang praktikal sedikit. Jadi disebut di sini, wa kana sallallahu alaihi wasallam yattaji'u ba'da sunnatil fajri 'ala shiq 'ala shiqhi al-ayman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas baginda selesai solat qabliyah subuh solat sunat fajar, baginda akan berbaring di atas shiq dan shiq ini adalah lambung Badan kita ni ada lambung. Syiqtihil aiman, lambung kanan. Hadirin dan hadirat. Dan lambung ni adalah bahagian tepi badan kita ni. Bahagian kanan atau bahagian kiri. kanan, uh, Bahagian kanan atau bahagian kiri badan. Macam ni, di sini. Ni lambung. Hadirin dan hadirat. Yang saya pegang. Yang, yang ni adalah lambung. Lambung kiri dan lambung kanan. Bukan lambung kiri, lambung kanan. Itu negeri perak. Ada lambau lambau orang Perak. Ada juga bottle kiri, bottle kanan lambung kiri, lambung kanan. itu di Perak, tapi ni lambung bukan lambung Jadi lambung. Lambung ni bahagian sisi badan. Bahagian tepi. Dia macam kita kan biasa dengar kalau hadis yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata, "Salli qa'iman." Salatlah dalam keadaan berdiri. "Fa illam tastati' fa qa'idan." Kalaulah tak mampu nak salat berdiri, maka salatlah duduk. Fa'ilam tak Kalau kamu tak mampu juga, wa apa? Fa'ala jambin kata Nabi. Maka di atas lambung kamu. Jambin tu jam, jambut ni sisi, bahagian sisi badan lambung lah. Dan ni kata Nabi kata kepada seorang sahabat ni nama dia Imran, Imran bin Husain. Yang mana Imran ni dia Allah Taala uji dia dengan buasai. Bila dia ada buasai, dia tanya Nabi macam mana cara dia nak salat. Tapi Nabi bagi jawapan. Jawapan Nabi itu tak terpakai kepada Imran sahaja. Tapi jawapan Nabi ni boleh diguna pakai oleh semua kita sekali Yang sakit ke tak sakit. Yang sihat ke yang sakit. Ada buasir ke tak ada buasir. Punyalah hebat Nabi ni SAW. Soalan ditanyakan oleh orang individu yang tanya soalan spesifik. Tapi jawapan Nabi itu umum meliputi semua orang boleh pakai. Tak payah nak syarah lebih-lebih. Tengok hebat Nabi kita SAW. Nabi kata, salatlah kamu berdiri. Kalau kamu tak mampu berdiri, salat duduk. Kalau tak mampu duduk, bagi Maksudnya itu hukum asal dia. Kalau lah orang yang ada buasir, kalau dia mampu beri, semayang beri. Tapi dia ada buasir, dia tak mampu nak solat beri, dia duduk lah. Kalau dia tak mampu nak solat duduk, maka dia pun berbaring lah. Dan berbaring ni, kalau dalam mazhab kita ini, yang paling afdal adalah baring atas lambung kanan. Ha, itu maksud dia. Dalam kita kita fiqah. Tapi kalau ada orang, dia baring atas lambung kiri dia, kemudian dia solat. Dada dia menghadap kiblat, sah solat. Tak ada apa masalah. Isu afdal je. Isu afdal, lambung kiri pun baik, tapi lambung kanan lagi baik. Ha, itu itu poin dia. Kadang-kadang orang -kadang kita ni bukan semua isu dalam agama ni sunnah bidah. Ah. Sesat masuk neraka. Dak bukan semua isu macam tu. Ada isu yang baik dan yang lebih baik itu je. Jadi ini kita kena jelas nak letak ni kayu ukur ni yang tak ramai orang dapat sebab tu dia akan mudah. Oh, kalau yang kalau awak ni salah maka saya lah yang betul. Kalau awak betul saya lah yang salah. Tak semestinya macam tu. Ada dalam dua perbezaan tu adalah lebih kepada perbezaan antara yang baik dan yang lebih baik saja. Bukan perbezaan antara baik dan buruk, antara dosa dan pahala atau antara betul dan salah. Hadirin hadirat. Jadi Nabi SAW ni baring selepas semayang subuh ni ala syiqihi al-aiman. Hazal ladhi thabata anhu fis sahihain. Dan inilah yang sabit menerusi riwayat dalam kitab as-sahihain. Itu sahih al-Bukhari dan sahih imam, imam muslim hadirin hajarat. Min hadisi Aisyah ta radiyallahu anha daripada hadis ibunda kita. Sayyida Aisyah binti Abi Bakrini Siddiq radiyallahu anhumah. Baik. Cuma Abdul Qayyim dia kata. Waqad ghala fi hadhihi dajati taifatan. Ada dua kumpulan, ada dua pihak yang mana telah ghala dalam isu berbaringnya Nabi selepas qabliyah subuh ni. Ghala ni bermakna ghala, ghala ni melampau, ghulu lah, ghulu. Kita biasa dengar kata ghulu. Maknanya mereka ni, dua pihak ni, mereka keluarkan pandangan tapi pandangan yang melampau dalam isu berbaringnya Nabi selepas qabliyah subuh. Manakala, wa tawassatat fiha ta'ifatun salisah ada kelompok yang ketiga mereka ambil pendirian yang mutawas, apa tawassut iaitu yang sederhana pertengahan ha begitu maka tidak terlebih terlebih atau tidak terkurang ha begitu dan yang dikatakan sebagai melampau ni siapa dia ha ni pandangan fa aujabaha jama'atun min ahli zahir Kumpulan daripada zahiriyah zahiriyah itu mazhab zahiri mereka mewajibkan perbuatan berbaring selepas qabliyah subuh ni ha mewajibkan dia jadi wajib wa abtalu ssalata bi tarkiha dan kata pandangan mereka ni siapa yang tak buat solat sub, solat mereka itu tidak sah মানে lepas sembang kena kena terus baring kalau siapa yang tinggalkan solat tu batal dia kata dan ini kata Ibn Al-Qayyim, Kabni Hazmin wa man huwa Dan ini adalah pandangan Imam Ibn Hazim. Ibn Hazim adalah, orang kata, dia bukan nak kata dia pengasas zahir ini, macam tak adalah tepat. Tapi dia adalah antara pengembang utama, orang kata penyebar utama mazhab zahiri. Kalau ikut pengasas dia adalah Daud al-Zahiri. Daud al-Zahiri ini lagi awal hidup daripada Ibn Hazim. Ibn Hazim ni di kurun yang kelima hijrah. Dia meninggal pada, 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 pada tahun 456 hijrah. Maknanya Ibn Hazim ni dia pada pertengahan kurun yang kelima hijrah. Baru muncul. Tapi Az-Zahiri, Abu Daud Az-Zahiri tu, uh, Abu Daud Daud Az-Zahiri tu lebih awal. Hadirin hadar. Cuma yang menyebar luaskan mazhab Az-Zahiri ni siapa dia? Ibn Hazim. Ataupun Ibn Hazmin Al-Andalusi. Rahmatullah Tapi dia ulama besar hadirin hadirat. Kita tak menafikan hak dan tak kita tidak mengurangkan hak para ulama ni. Ibnu Hazim adalah ulama besar dan dia juga sebenarnya bahagian daripada ahli sunnah wal jamaah. Kita masukkan dia dalam akidah adalah bahagian ahli sunnah wal jamaah. Rahmatullah alaih. Cuma ada pandangan yang kita tidak setuju, yang kita berbeza. Yang ni sebenarnya ini adalah lumrah. Ini adalah lumrah. Dan ini adalah adat. Benda yang biasa dalam ilmu, dalam dunia keilmuan adalah berbeza pandangan. Eh masalah penyakit orang kita ni tak boleh berbeza. Ha, itu masalah dia kalaulah kita ni tak boleh berbeza kita menafikan fitrah sebenarnya hadirin hadirat Allah sebut dalam Quran apa kata Allah kalau Allah nak yang apa nama umat ni bersatu padu Allah boleh buat wala yazaluna mukhtalifin wala yazaluna mukhtalifin tapi sentiasa kita ni berbeza Allah kata walau syaa rabbuk la ja'alannasa ummatan wahidah walau syaa rabbuka la ja'alannasa ummatan wahidah wala yazaluna mukhtalifin Allah sebut dalam Quran kalaulah Tuhan kamu nak Allah kata kalau Allah nak Allah akan jadikan manusia ni semuanya ummah wahidah umat yang satu je tak perlu nak tapi wala yazaluna mukhtalifin kerana perbezaan ni juga adalah meraihkan hak akal kalau semua orang satu jalan sahaja seolah-olah dia tak ada tak ada fungsi akal yang yang nak berfikir ni jadi sebab itu sebenarnya perbezaan adalah lumrah tapi yang kita gagal adalah mengurus perbezaan. Yang kita yang kita gagal adalah kita gagal memahami dalam ikhtilaf ini ada adab. Yang disebut sebagai adabul ikhtilaf. Yang ini diajarkan oleh para ulama. Ulama-ulama kita hadirin dan hadirat macam An-Nawawi rahmatullah. Dia banyak tekankan adabul khilaf, adabul ikhtilaf. Isu mana yang kita boleh khilaf, isu mana yang kita kena sepakat. Faham macam tu. Sebab kalau tuan-tuan perhatikan benda yang ijma' ni sikit ke banyak? Sikit je sebenarnya. Yang ijma' ni sikit kita ni ada satu ialah kitab ijma' yang ditulis yang masyhurnya ada dua. Yang pertama sekali kitab al-ijma' oleh Imam Ibnu al-Munzir, al-Imam Ibnu Ibnu Munzir. Ijma' Ibnu Munzir ini adalah mahallul ittifaq. Ha, maknanya ulama-ulama sepakat apa yang Ibnu Munzir kata ijma' itulah ijma' yang betul. Ha, maknanya walaupun ada sedikit uh, kritikan standard tapi majoritinya adalah itulah ijma' yang sebenar. Dan ijma' Ibn Munzir ni Sikit je, nipis je Kalau tuan-tuan beli, saya saya boleh kata Kalau nak baca tu, sehari boleh khatam Sebab sikit sangat, dia ada satu, dua, tiga, empat nombor Ijma' Ibn Munzir Tetapi Ada satu lagi ijma' Namanya Maratibul Ijma' Maratib Al-Ijma' Ditulis oleh Imam Ibn Hazim ni Dan kata Ibn Taymiyah uh, Ijma' Ibn Munzir ni, Ijma' Ibn Hazim ni adalah kalau tadi mahalul ittifaq, tempat ulama sepakat, yang ni adalah tempat orang orang kritik. Nah, ha, macam tu. Mana Imam Ibn Hazim ni orang kritik banyak, Ibn Taymiyyah kata. Sebab orang kritik? Dia benda-benda akidah pun dia masukkan dalam Ijma' ha, dia, dia macam padahal Ijma' ni biasanya fiqah je lah. Tapi dia banyak masuk dan kebanyakan apa yang dia kata Ijma' tu sebenarnya ada ulama kata tidak Ijma' pun. Ha, begitu. Dan ada satu lagi ditulis oleh ulama kontemporari tapi saya lupa nama dia. Tapi inilah dua yang paling masyhur adalah Maratibul Ijma' dengan Ijma' Ibnu Ibnu Munzir. Mahalul Ittifaq hadirin dan hadir Ibnu Munzir punya kitab Ijma'. Jadi bila Ijma' yang berlaku ni dalam fiqh ni sedikit maknanya apa? Yang banyak adalah khilaf. Itu yang kita kena kena sebut. Yang banyak adalah khilaf. Tapi khilaf ni macam saya ingat masa, masa saya belajar dahulu dengan uh, Syekh Ali Hasan Al-Halabi rahimahullah rahmatullah alaih <coughs> dia kata dalam banyak kuliah dia kata walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara ila kata walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara bukan semua khilaf tu datang dalam bentuk yang mu'tabar maknanya bukan semua khilaf tu mu'tabar ada khilaf yang tidak mu'tabar illa khilafun lahu hadhun minan nazar Melainkan khilaf yang ada sandarannya daripada dalil Maksudnya yang tu kita kena raikan Kadang-kadang ada orang khilaf juga Dia khilaf dia kata diri dia Nabi ha, Contoh Orang kata mana ada Nabi dari kalangan uh, manusia selepas wafat Rasulullah Dia kata ada akulah ha, dia, kata, dia, berkhilaf Khilaf itu berbeza pandangan Tapi pandangan ini ditolak Sebab itu ada perbahasan Al-khilaful makbul dengan al-khilaf ghairu makbul ada khilaf makbul, ada khilaf mardud. Khilaf yang diterima, ada khilaf yang ditolak. Ada khilaf yang mu'tabar, ada khilaf yang gairu mu'tabar. Ada khilaf yang sa'ikh, ada khilaf yang gairu sa'ikh. Yang ni perbahasan dalam kita kita usul fiqah. Jadi kita kena ambil khilaf yang mu'tabar sahaja. Isu yang tak boleh khilaf ni adalah isu dua. Iaitu yang pertama isu yang ada ijma'. Kalau isu tu ada ijma', kita tak boleh khilaf lagi dah. Kalau kita khilaf juga, maka khilaf kita tu ditolak. Khilaf tu mazmum, tercela. Ada khilaf mahmud, ada khilaf mazmum. Macam contoh apa yang isu yang kita sepakat. Ijma' ulama' bahawasanya salat lima waktu tu wajib. Ijma' ulama'. Tapi ada orang yang kata, eh tak, tak wajib. Dia kata yang wajib ni mungkin zuhur asal maghrib isyak tapi subuh tak wajib. Kata. Kenapa tak wajib orang tidur dia kata. Contohlah kalau ada. Kalau pandangan dia sebab begitu, maka khilaf ni ditolak ke kita kata, oh kita kena raihkan. Tak ada, mana ada nak raihkan. Khilaf ni ditolak. Orang kata bulat-bulat ditolak sebab menyelisihi ijma'. Dan satu lagi perkara yang kita tak boleh khilaf adalah perkara yang sabit dengan dalil yang qat'i. Qat'i iaitu dalalah. Dalalah dia qat'i. Macam contoh tadi adalah kewajipan salat. Kewajipan salat lima waktu, dia bukan semata wajib dari suri ijma' tapi dalalah dia qat'i. Allah kata dalam Quran, waqimus salat, dirikan salat. Itu adalah dalil kewajipan salat di waktu. Tapi kalau perkara yang tidak ada ijma' dan dalil dia tidak qat'i tapi dalalah dia zanni. Kan ada qat'i ada zanni. Qat'i itu yang putus. Zanni itu yang ada boleh khilaf. Macam contoh. Contohnya saya bagi. Allah kata dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu Iza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aidiakum ila al-marafiq wa msahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Wahai orang yang beriman. Sekiranya awak ingin mendirikan salat, basuhlah muka, basuhlah tangan sehingga ke siku dan sapulah kepala. Wa msahu biru'usikum dan basuhlah kaki sehingga atau berserta buku-buku lalik. Ini ini nas Quran. Ini ini adalah rukun wuduk. Ini adalah rukun wudu. Dan ulama mengatakan wamsahu bi ru'usikum tu adalah zanniyatu dalalah. Zanniyatu ad-dalalah. Sapu kepala. Kenapa dia kata zanni? Sebab orang boleh faham dengan kepahaman yang berbeza. Bila sebut sapu kepala, kita boleh faham bahagian depan saja. Kepala juga. Kita boleh faham separuh kepala. Betul juga mana menepati maksud Dan kita boleh faham keseluruhan kepala ha, begitu. Jadi ni ulama khilaf Sebab itulah sebab mazhab ni kata begini Kalau mazhab syafi'i dia kata bahagian nasiatur ra'as Maknanya bahagian ubun kepala, bahagian depan kepala saja. Tapi sunat keseluruhan kepala Maknanya nak, nak sapu keseluruhan kepala ni sunat dalam mazhab syafi'i Yang wajibnya bahagian nasiyah, ubun Tapi dalam mazhab yang lain adalah dikata wajib untuk kita ni sapu keseluruhan kepala. Ha, ini mazhab Malik. Mazhab Maliki. Tapi lah mazhab Syafi'i kata sunat. Mazhab Malik kata sunat. Uh, wajib. Sapu keseluruhan kepala hadirin hadirat. Jadi boleh tak khilaf dalam isu tu? Jawapannya boleh. Kenapa boleh? Kerana tak ada ijma'. Mana ada ijma' ulama'. Dan dalil tu pun adalah dalil yang uh, zanniyatul dalalah. Dalalah dia adalah dalalah yang zanni. Jadi ini... Ini mahalul khilaf. Ha, tempat yang kita boleh berbeza pandangan, selama mana dalil itu tidak qat'i dan tidak ada ijma' aini ha, itu boleh khilaf. Ah ha, gitu, hadirin aja. Mana kepahaman tu boleh berbeza-beza. Jadi ibnu Hazim ni dia kata tidak sah kalau seseorang yang salat sunat subuh kemudian selepas tu dia tak baring nanti ha, tidak sah salat. Jadi inilah yang kata Ibnu Hazim kata Ibnu Al-Qayyim dikata ghala ni ghala ni maknanya melampau ni pandangan yang ghala melampau. Wa kariha ha jama'atun minal fuqaha. Manakala sebahagian ulama yang lain pula dia kata yang Ibnu Hazim ni dia kata wajib. Baring tu. Sebahagian ulama yang lain pula dia kata wa kariha ha maknanya hukum dia makruh. Benda ni makruh. Wa sammuha bid'ah. Ah. Dan sebahagian ulama' mengatakan perbuatan tu sebagai bid'ah. Ah. Maknanya baring selepas mayang qabliyah subuh ni. Dan ini pun Ibnu Ibnu Qayyim kata ghala juga melampau juga. Mana yang satu dia melampau dalam nak men nak mensabitkan. Nak menetapkan. Maknanya wajib. Kalau tak buat tak sah semayang. Yang pihak yang kedua pula dia melampau dalam menolak. Jadi kita tak nak macam tu. Kita jangan melampau dalam menetapkan dan jangan melampau dalam menolak. Sampai kata, oh siapa yang baring lepas qabliyah subuh ni bidah. Ah. Ha, tak boleh. Ha, ini di sisi Ibnu Ibnu Qayyim hadirin hadirat. Tapi ada ulama yang cenderung kepada pandangan yang sederhana. Wa tawassat wa tawassata fiha Malik wa ghairu. Ha, itu Imam Malik. Kata Ibnu Qayyim manakala Imam Malik rahmatullah alaih mengambil pendirian yang pertengahan iaitu dia perincikan dia kata falam yarau biha ba'asan liman fa'alaha raha kalaulah seseorang yang baring selepas solat solat sunat sebelum subuh tu dia dia berbaring untuk dia berehat seketika sebelum pelaksanaan solat fardu subuh yang ni hukum dia adalah la ba'asa. hukum dia adalah la ba's la ba'asa ni tidak mengapa dalam arti kata la ba'asa ni hukum fiqh taklifinya adalah hukum harus hukum dia harus kalau wajib dia akan sebut wajib. Kalau sunat dia akan sebut sunat. Tapi kalau la baksa ni maknanya harus. Hukum dia adalah harus. Dia tidak makruh, dia tidak haram. Hukum dia harus. Tapi ada sebahagian ulama yang lain wastahabbaha ta'ifatun 'ala al-itlaq. Maknanya disunatkan perbuatan berbaring seketika selepas salat sunat subuh. Hukum dia harus. Ataupun istahabbaha hukum dia sunat. Maknanya sama ada nak berehat ke ataupun apa ke maka dia tidak ada masalah hukum dia adalah dibolehkan hadirin dan hadirat selesai kepada perbahasan uh, berbaringnya nabi sallallahu alaihi wasallam selepas solat sunat fajar dan perbuatan ni ada naf cuma ulama khilaf kepada tiga ada yang pertama berlebihan dalam menetapkan itu disampaikan kata wajib ada sebahagian yang kedua dia kata berlebihan dalam menolak dia kata bidah ah pula dan mazhab yang pertengahan ni adalah mazhab yang disebut oleh Imam Malik rahmatullah alaih iaitu hukumnya adalah kita kata di sini tidak ada mengapa hukum dia adalah harus hukum dia adalah harus saya nak pergi kepada topik yang terakhir sebelum kita tutup hadirin dan hadirat ana berbaki dalam 10 minit sahaja lagi Cuma saya nak minta uh, Syekh ambil air sekejap Okay Yang fasal yang ke-10 ni Hadirin dan hadirat <coughs> Faslun fi hadihi Sallallahu alaihi wasallam Fi qiyamil lail Ha itu Fasal berkenaan dengan Petunjuk Nabi Sallallahu alaihi wasallam Berkenaan dengan Qiyamul lail Qiyam Qiyamul lail Qiyamul lail ni adalah perbuatan menghidupkan malam dengan ibadah. Qiyam tu hidup, mendirikan. Qiyam ni sebenarnya diri. Tu yang orang kata dalam selawat tu ada mahalul qiyam tu tak? Biasa dengar tak? Dalam selawat mahalul qiyam. Tengah-tengah selawat dia berdiri. Mana dia datang pun tak tahu. dia berdiri. Orang tanya pasal apa saya berdiri? Nabi datang. Allah hebat. No dia. Jadi bila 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 Nabi datang kena berdiri. Hormat-hormat. Kan ada riwayat yang kata Kumuli sayyidikum berdirilah kepada sayid kamu, ketua kamu. Maknanya kalau kita macam ada tok-tok guru ke, ada ada tokoh-tokoh pemimpin ke, ada ada ulama ke, masih. Jadi berdiri untuk hormat. Tak ada masalah kalau dia sudah hukum asasnya dia tidaklah haram ke apa Harus. Dia sudah berdiri kalau ada tokoh, ada ulama datang. Karena ini dibuat oleh para uh, dibuat oleh para sahabat kepada Nabi pun, hadirin dan hadirat. Jadi maknanya kalau Nabi datang dia bangun dan berdiri sebagai tanda hormat sebagai tanda memuliakan dia sebenarnya kita kena jelas Ada beza antara taqdis dengan tauqir ha, itu. Taqdis ni dia jadi mengkultuskan Dia mensucikan Yang ni tak, tak boleh Ini ha, mensucikan Soalnya anggap ada berkat, ada suci Tapi kalau tauqir Yang ni boleh Memuliakan Tauqir ni memuliakan Lebih-lebih lagi para ulama Ataupun individu yang ada kelebihan Macam isu, isu ni lah salam cium tangan lah ada orang sampai rigid tak boleh salam macam tangan ulama' Asal kalau orang tu nak salam kita kena tarik tangan Tak semestinya begitu Kalau dia nak buat begitu atas dasar warak Itu hukum warak, tak apa, tak ada masalah Tapi kalau dia nak kata Kalau perbuatan cium tangan tu adalah benda yang haram Ini tak betul Cium tangan Tok Guru, cium tangan Ustaz adalah haram Tak betul kata macam tu Kalau dia nak elakkan atas faktor dia warak Yang ni bagus, ramai je ulama kita macam tu Saya ingat masa Saya belajar dahulu, masa saya nak Tanya soalan kepada Syekh Ali Hasan Al-Halabi Rahmatullahi Syekh Ali ni dia orang besar. Maksud saya bukan orang besar. Badan dia besar lah. Ha, jangan salah faham pula. Ha, badan dia besar. Kalau orang pernah tengok Syekh ni, dah lah dia besar, dia tinggi pula. Dan dia lagi tinggi, jauh tinggi daripada saya. Jadi, bila saya nak nak tanya soalan ke dia ni, saya macam dekat sikit dengan dia dan saya macam nak nak tunduk sikit. Tapi dia ingat nak cium tangan dia. Sebab dia tarik. Padahal kita nak tanya soalan. Tapi itu adalah mazhab warak. Dan tuan-tuan kena jelas bahawasanya ada hukum kita ni, saya selalu sebut hukum taklifi, hukum taklifi. Hukum taklifina ini ada lima Ada wajib, ada sunat, ada harus, ada makruh, ada haram Itu turutannya Wajib, sunat, harus, makruh, haram Tapi mana letak hukum warak Tak hukum warak ni Dia adalah daripada pengamalan Orang yang belajar agama dengan betul Dia macam contoh tu lah Kalau orang tanya apa hukum salam cium tangan uh, Tok guru ataupun ulama Bagi saya boleh Maknanya hukum dia adalah harus Hukum dia adalah harus tapi Tok Guru ni dia elakkan. Itulah warak. Sebab dia takut. Dia macam dia nak elakkan fitnah. Takut nanti dia, dia ada, rasa oh, rasa tak kabur. Dia rasa besar diri. Dia rasa macam riak dan seumpamanya. Dah ulama kita cukup jaga benda ni. Hadirin hadirat. Baru ni saya tengok ada satu video ni. Saya ada kongsi di Instagram saya. Di, di story lah. Ada, ada seorang imam masjid uh, sama ada masjidil haram atau masjid nabi. Apa tah nama dia saya pun lupa. Saya kongsi je tak ingat nama ada seorang macam dia macam memperkenalkan syekh ni. Lepas tu dia puji syekh ni suara dia sedap lah. Bila kawan tu dipuji syekh suara sedap, tepat-tepat cepat-cepat dia tutup mulut orang tu. Dia kata tak payah, tak payah sebut macam tu. Maknanya padahal memang suara dia sedap. Kalau apa salah kita nak puji benda yang betul. Tapi orang tak suka, orang tak suka dipuji. Maknanya ulama-ulama kita ni, ahli sunnah wal jamaah ni tak suka dipuji. Ha ini hakikat dia. Kemudian video dia sambungan video tu pula dia letak uh, lah macam cuplikan daripada uh, Usaimin punya uh, video. Uh, Muhammad bin Salih Al Usaimin rahmatullah al alaih. Bahwasanya ada orang dia nak uh, dia nak dalam salutasi kan biasa dalam majlis-majlis kan ada salut salutation kan. Dia, kata, dia nak memperkenalkan Syekh Usaimin dia kata uh, fadilatul Syekh dia kata uh, huwa uh, min adu hay'ah kibaril ulama ataupun huwa adwan min a'dha hay'ah kibaril ulama. Dia ni adalah salah seorang daripada ahli uh, pertubuhan ulama kibar di, di, Saudi ada hay'ah kibar ulama. Jadi dia salah seorang anggota dia. Bila sebut perkataan macam tu Syekh Usaimin dia kata yakfi yakfi tak payah dah. Cukup dah, cukup dah. Tak payah nak sebut lebih-lebih lagi. Maknanya sebut Usaimin je cukup. Mana tak perlu nak sebut kawan ni ulama besar min kibaril ulama bla bla. Ini akhlak ulama-ulama kita hadirin hadirat. Mereka ni tak suka dipuji. Walaupun kalau orang tanya, apa hukum memuji dengan uh, menyebut perkara yang betul? Macam contoh Ni saya ambil contoh lah Saya tak nak ambil contoh orang lain Ambil contoh saya Kalau ambil contoh orang lain terasa hati pula Contoh saya lah Dia kata Ustaz Fahmi ni handsome Ha, contoh Contoh saya lah Itu yang sebab tu tak bagi contoh orang lain Dia kata Ustaz Fahmi ni handsome Yang sebut tu benda tu dia sebut Benda tu tipu ke betul? Ha contoh Kalau benda tu betul Yang tu bukannya berdosa dia tak salah Hukum dia harus Tapi kalau orang puji saya Saya kata jangan puji tapi bukan saya nak kata benda tu haram tak Benda tu harus dari sudut fiqahnya Hukum tu harus Tetapi dari sudut waraknya dielakkan Maknanya orang yang dipuji ni kena elakkan ha, begitu. Jadi sama juga situasi macam ni Situasi nak bangun ke Nak memuliakan ke para ulama Nak cium tangan para ulama ni elakkan Tapi ada tu yang kita pelik macam mana Ada sebahagian orang yang digelak ulama Mendakwa ulama Tapi ada orang sampai cium kaki dia Dia buat relax ya? Ha? Duduk je macam tak ada apa halangan Dia macam macam redha pula. Dia kata eh tak ada kewara, tak ada ketakwa kepada Allah, tak ada ketak suka kepada di, di, dianggap lebih daripada kedudukan manusia biasa. Tapi kadang tengok orang cium sampai, sampai tahap cium kaki. Cium kaki itu sebenarnya adalah adalah uh, cover je sebenarnya. Sebenarnya bukan cium kaki itu. Sebenarnya apa tuan-tuan? Sebenarnya sujud. Kalau tuan-tuan bahasa dia orang sujud sebenarnya Dekat kaki syekh tu. Bukan cium sangat kaki pun. Kita ni nak cium kaki orang saya tanya, lalu ke cium kaki orang? kadang. Tak, dia orang pun tak lalu sebenarnya, tapi dia orang sujud sebenarnya. Tapi bila kita kritik, macam saya dahulu pada tahun lepas, saya pernah kongsikan pandangan ulama-ulama mazhab syafi'i tentang isu sujud di kaki syekh ni. Dia orang semua kata ini haram, ini bid'ah. Ah. Bila saya kongsikan benda macam tu, Ya orang yang pro-pro ni, waktu tu kan uh, uh, waktu tu kan kuat yang si siapa nama? Nazim Haqqani. Uh, tarikah anak Syabandiah tu kan. Kan Nazim Haqqani ni, orang cium kaki dia. Ataupun yang dalam gambar nampak sujud lah. Yang zahir dalam gambar nampak sujud. Jadi saya buat satu penulisan panjang di Facebook. Pandangan ulama' mazhab syafi'i tentang perbuatan mencium kaki guru. Mencium kaki guru. Ataupun sujud di kaki guru yang lebih tepat. Sujud di kaki masyayikh. Semua kata haram. Antaranya Ibn Hajar, uh, Ibn Hajar Al-Haytami. Saya kongsikan pandangan Imam Nawawi. Al-Khatib Syirbini. Ini ulama' ulama' mazhab syafi'i. Tapi bila saya saya tulis macam tu ada orang dia nak cover balik dia kata sebenarnya betul ke sujud? Sebenarnya isu cium kaki dia. Tak. Jadi cium kaki ni ada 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 rombongan pada zaman Nabi, rombongan tetamu-tetamu datang jumpa Nabi, salam cium tangan Nabi dan salam cium kaki Nabi. Dia nak guna hadis tu pula. Memang ada riwayat tu. Memang ada riwayat tu. Tetapi isu yang kita tengok dalam gambar ni adalah isu sujud ke cium kaki? Ada beza sebenarnya. Kalau sujud ni maknanya diletakkan dahi ke ke lantai. Kalau cium kaki dia letakkan bibir ni di di kaki. Ada beza tu. Ha, tapi kalau kita tengok zahirnya adalah sujud. Jadi sujud ni haram kepada siapa sahaja pun selain daripada daripada Allah. Ada orang pula dia kata, "Eh tak. Zaman Nabi Yusuf ada orang sujud kepada Nabi Yusuf. Adik-beradik dia kan sujud kepada dia." Tonton baca surah Yusuf. Kan uh, adik-beradik dia kan macam buat jahat pada dia, buat khianat lah orang kata, buat khianat kepada Nabi Yusuf. Akhir sekali semua dia orang ni tunduk kepada Nabi Yusuf kan uh, Nabi Yusuf kan mula-mula kan daripada mula surah. Kalau tuan-tuan tengok, seronok surah Yusuf ni macam tengok movie. <laughs> Sebab dia betul-betul ikut flow. Awal, pertengahan, sampai habis. Memang semuanya habis. Ada setengah cerita tak habis dalam dalam tu. Ataupun sikit dari kisah dia. Tapi surah Nabi surah Yusuf ni, dia daripada awal sampai habis tu macam kisah tu kita ikuti kan. Daripada awal. Maknanya tak, orang kata cukup, cukup dia punya sinopsis tu cukup kan awal awak awak kan dia mimpi dia kata ini, raaitu asyara kaukaban bintang, wal qamar. Matahari dan bintang, dan bintang, dan bintang, dan bintang, dan bintang, dan asyara dan bintang, bintang, dan bintang, dan bintang, dan bintang, dan bintang, dan bintang, dan aku tengok semuanya sujud dan akhir sekali Nabi Yusuf ni adik-beradik dia semua sujud. Fakharru lahu sujada. Dalam Quran dalam surah Yusuf, fakharru lahu sujada. Semua mereka sujud kepada Nabi Yusuf. Lalu ada orang salah guna. Ini dalil boleh sujud kepada manusia. Ha, dia kata begitu. Ini actually dia salah guna sebenarnya. Kerana kalau kita buka tafsir, perbuatan sujud kepada manusia telah dimansuhkan hukum. Telah di dimansuhkan hukum. Itu adalah syariat Nabi Yusuf pada zaman dia. Tapi syariat kita ni tak boleh bersujud kepada selain Allah. Tak boleh bersujud kepada selain Allah. Ada orang kata itu adalah salah satu bentuk penghormatan. Kita kata betul. Penghormatan sesama manusia pada zaman Nabi Yusuf adalah kalau orang tu hormat seseorang dia sujud betul. Tu pada zaman tu. Tapi ini dalam fiqh disebut sebagai syarak man qablana. Syariat generasi sebelum kita Bukan syariat kita Dan kita pada zaman kita Kita dah ada dah penghormatan sesama kita Apa dia penghormatan sesama kita? Ya Alhamdulillah Apa penghormatan sesama kita? Ucapan salam Ucapan salam terak Ucapan salam hakikatnya Adalah tahiyat sesama kita Maknanya Kita sesama kita ni dianjurkan Nabi SAW sebut uh, La tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbatum afshus salama bainakum Kamu tak akan masuk syurga sehingga kamu beriman Kamu tak akan mencapai kesempurnaan iman sehingga kamu saling berkasih sayang kata Nabi Nakkah kamu aku sebutkan satu perkara yang kalau kamu buat kamu akan saling berkasih sayang sesama kamu sebarkanlah salam sesama kamu sebarkanlah salam sesama kamu. Itu tahiyat kita. Itu penghormatan kita sesama kita. Jadi hujah yang kata boleh sujud kepada manusia ni sudah adalah hujah yang tidak tepat. Hujah yang salah hadirin dan hadirin. Jadi panjang pula perbahasan tentang isu tu. Sedangkan nak cerita pasal Qiyamul Lail. Saya syarah perkataan Qiyam tu. Ha, berdiri tu. Jadi balik kepada isu Qiyam sebelum kita tamat. وقد اختلف وقد اختلف السلف والخلف في أنه هل كان فرضا عليه أم لا؟ علماء سلف لا علماء خلف. بسم الله. علماء سلف لا علماء خلف. sebut ni ibnu ابن القيم. Maknanya ibnu Al-Qayyim ni pun dia mengiktiraf ulama' khalaf. Mana ada orang kita ni dengar, dia nak dengar salaf je. Tak boleh. Dia salaf dan khalaf. Dua-duanya baik. Ulama' salaf dan ulama' khalaf. Hadirin dan hadir. Yang tak baik adalah khalfun. Ha, tak ada beza. Di dalam bahasa Arab, rupanya ada beza khalaf dengan khalfun. Ejaan sama, baris berbeza. Kalau khalaf adalah generasi yang terbaik, generasi kemudian yang terbaik. Maknanya mereka, khalaf ni adalah mereka mengikuti ulama' salaf. Macam tu. Yang tak baik adalah khalfun. Generasi terkemudian yang jahat. Yang buruk. Sebab itu dalam Quran, dalam surah Maryam, Allah kata, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَعُ الصَّلَةِ وَتَّبَعُ الشَّهَوَاتِ Lalu ditinggalkan generasi selepas mereka itu satu kelompok yang mana mereka mengabaikan salat dan mereka mengikuti hawa nafsu. Jahat tu tu khalfun. Ni yang ulama kata dalam antara keunikan bahasa Arab, perbezaan antara khalaf dan khalf. Khalaf ni generasi kemudian yang baik, khalfun adalah generasi kemudian yang tidak yang tidak baik. Ulama salah dan khalaf berbeza pandangan. Adakah salat ataupun adakah qiyamul lail ni merupakan suatu kewajipan kepada nabi atau tidak? Maksudnya wajib ke tidak atas Nabi? Taifatani ihtajju biqawlihi ta'ala Maknanya berlaku khilaf Sebahagian kata sekian mulai ni wajib kepada Nabi Dan sebahagian lagi kata tidak Dan kedua-dua kumpulan ni Kedua-dua kelompok ni Mereka berhujah Yang kata wajib pun berhujah dengan dalil yang sama Dan yang kata tak wajib pun berhujah dengan dalil yang yang sama Iaitu firman Allah wa min al-laili fatahajjad bihi lak dan sebahagian daripada waktu malam maka bertahajudlah kamu kepada Tuhan kamu sebagai nafilah untuk kamu yang kata wajib dia guna kepada perkataan fatahajjad tu maka hendaklah kamu bertahajud dan ini kata apa fa'il apa fa'il amar tu tak dan kaedah usul fiqh al-amru yufidul wujub kata perintah menunjuk pada hukum wajib jadi ulama yang kata wajib pun dalil dia ayat ni wa laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Tapi ulama yang kata sunat dia kata Allah suruh tahajud tapi Allah kata nafilatan lak. Perkataan nafilah kan kita boleh kata solat apa? Solat nafilah, solat apa? Solat sunat. Betul tak? Nafilah solat sunat. Tapi sebenarnya nafilah di sini dia bukan diterjemah sebagai salat sunat. Sebab itu jumhur ulama berpendapat salat tahajud ni adalah wajib bagi Nabi. Ha, ini jumhur ulama. Dia kata nafilah di sini adalah zaidah. Ha, nafilah di situ adalah zaidah. Zaidah adalah sebagai ibadah tambahan untuk kamu. Ha, gitu. Sebagai ibadah tambahan untuk kamu. Tapi hukumnya adalah adalah wajib. Tetapi penjelasan yang lebih terperinci kata Ibn Al Qayyim wa sayati mazidu bayani li hadhihi al mas'alati insyaallah taala inda zikri khasa'isin nabi akan datang dalam kitab kita ni maknanya akan disebutkan dalam kitab kita ini penjelasan terperinci tentang isu solat qiyamul lail ini wajib ke tak wajib atas nabi akan dibahaskan secara panjang lebar dalam topik khasa isun Nabi, ciri-ciri keistimewaan Nabi. Yang itu nanti ada satu bab. Jadi dia akan panjangkan dekat situ, bukan dekat sini. Dan disebut di sini, hadirin dan hadirat. Walam yakunin nabiyu sallallahu alaihi wa sallama qiyam qiyamal layli hadaran wala safara. Nabi ni tak pernah meninggalkan qiyamul layl sama ada ketika bermusafir ataupun tidak bermusafir. Nabi tak pernah tinggal qiyamul layl. Qiyamul Lail ini salat malam lah. Salat malam. Wa kana idha ghalabahu naumun aw waja' salla min an-nahari sintai asharata Dan Nabi SAW apabila baginda rasa mengantuk ataupun baginda sakit, baginda akan salat pada waktu siang sebanyak 12 raka'at. 12 raka'at. Fasami'atu Syekhul Islam Ibn Taymiyyah taqul aku pernah mendengar Ibn Taymiyyah berkata fi hadza dalilun ala annal witra la yuqda li fawati mahalli. Maknanya Nabi SAW ataupun Ibnu Taimiyah kata ini adalah dalil yang menunjukkan bahawasanya solat witir tu tidak diqada sekiranya telah tamat waktu dia. Dan witir ni pada waktu apa? Waktu malam. Maknanya kalaulah kita pada waktu malam tu kita tak sempat nak buat witir, kita bangun pukul 10 pagi nak buat witir tak bayar. Ha yang ni tak di, tak dibenarkan. Kerana dia adalah salat yang mempunyai waktu. Salat yang mempunyai waktu dia. Fahuwa katahiyatil masjid. Dia sama seperti tahiyatul masjid. Macam tadi, kalau kita tak buat tahiyatul masjid, bila kita masuk masjid tadi, contoh. Maka selepas tengah jam, kita baru sedar ya. Kita kita tak buat tahiyatul Tak payah buat lah. Kerana dah tamat dah waktu dia. Tahiyatul masjid ni apabila masuk masjid dan samalah dengan salat, witir. Baik. Kerana apa? Kerana lianna maksud tujuan utama solat witir ni adalah untuk solat tu menjadi solat terakhir pada waktu malam. Kalau pukul 10 pagi nak buat nak buat apa? Ha, tak ada function. Dia dah hilang maksud, dia hilang tujuan. Macam kalau dah lama hang duduk dalam masjid baru nak tahiyat masjid nak buat apa? Dah, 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 tak ada tujuan dah. Sebab tu tahiyat masjid ni mesti pada awal kita kita masuk ke dalam ke dalam masjid. Jadi saya rasa memadai sekali itu walaupun tak habis lagi, cuma saya macam uh, esok nak kerja lagi, nak balik jauh lagi. Okay? Jadi saya minta maaf jika ada salah dan silap. اقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته